dia Nuraida dah bagi sedikit briefing on this. Okey, ya, saya nak tunjuk kepada tuan-tuan perempuan adalah yang pertama sekali ialah CS. Apa benda CS ni? CS ni senang cerita adalah syllabus ataupun curriculum specification. Penting ke tak penting yang ni? Yang ni sebenarnya adalah sangat-sangat-sangat penting. Kenapa sangat penting? Sebab semua soalan, semua yang exam, you punya exam akan ditanya based on CS. Dia akan tengok CS, dia buat soalan. Tak kira soalan tu pensyarah universiti yang buat ke, pensyarah metrik yang buat ke, orang bahagian matrikulasi yang buat ke. So, semua akan refer kepada CS. Selain daripada CS, walaupun ada dalam lecture note, ada dalam you punya revision book, ada dalam you punya tutor, dia takkan masuk. Okay? Ha, contohnya untuk hari ni, kalau sempat lah. Ha, kita go slow-slow je. Kalau rasa pening, bagi tahu. Kita berhenti dulu. Okay. Yang pertama sekali, iaitu physics understanding state basic quantities. Ada kita tengok sekejap lagi. Ni saya sebenarnya saya nak bagi kat ni lah. Semualah. Panggil apa adik-adik. Adik-adik kan. Muda lagi saya tua lah. Anak-anak lah. Okay. Nampak? State basic quantities and their respective SI unit. Dia suruh state basic quantity. Yang pertama state basic quantity, yang kedua state derived quantity. Kejap lagi kita belajar. Lepas tu perform conversion SI unit. Okay. Yang pertama state, yang kedua state derived quantity. Yang pertama state basic quantity, lepas tu dia SI unit. Dua benda tu. State nyatakan basic quantity. Basic quantity adalah quantity asas. Derived quantity adalah quantity terbitan. Terbitan lah. Daripada dia punya maksud pun kita dah boleh bagilah. Okay. Okay, yang tu je untuk hari ni. Satu per satu CS kita eh. So far bos tak bagi kat student lah. Tak boleh share lagi kat student. Okay, saya harap semua dah dapat ni. RPS. Dah dapat ke? Dah download dekat bot? Dah. Alhamdulillah, bagus. Memang saya tak hantar ni sebab kita nak biasakan student yang download dekat bot, download nota, download tutorial, download RPS. Lepas ni akan ada GST lah, adalah beberapa item lagi eh. Saya boleh je send WhatsApp, satu saat, dua saat pun boleh. Nah, sekejap je sebab benda dah ada dalam ni. Cuma dia nak student ni yang lebih eh, untuk dapatkan sesuatu awak yang kena buat, kena dapatkan ni, yang ni. Kecuali benda-benda macam ni. Unit conversion ni mungkin you tak ada dalam bot. Yang ni mungkin saya akan bagi dalam WhatsApp eh. Hopefully semua dalam WhatsApp lah. Cuba you tengok dalam you punya group. Let's say you ada 24. Ada tak 24 orang dalam kita punya ni eh? Okay. Saya nak browse sikit berkenaan dengan RPS. So RPS yang awak dapat beza sikit je dengan yang saya punya ni. Boleh nampak ke? Ke kena besar sikit? Nampak je. Nampaknya eh? Okay. Nampak je. Nampak, alhamdulillah. Okey. Sekarang ni kita dekat week dengan date 1. Dengan 1 cuba tengok dia dah bagi siap-siap date dia 28 hingga 1 hari bulan. So untuk minggu pertama 2 jam kita akan jumpa. Iaitu yang pertama minggu ni kita nak buat sikit physics understanding. Macam tadilah. State nyatakan apa length. Yang kedua state derive nyatakan apa contohnya force. Apa power, energy, macam tu. So masa dia 2 jam masa yang ada. Selasa MPPB, Isnin Selasa tu MPPB, semalam pun belum masuk kelas, so hari ni lah kelas. So esoknya dia dah rimak siap-siap dekat sini. Hari keputeraan Sultan Pahang. So tomorrow walaupun kita ada kelas tapi kira cuti, so tak ada kelas eh. So jangan kecewa lah. Okay, so on Friday semua cuti. Minggu kedua. Sebab semua dah clear, dah ada kat sini. Minggu kedua untuk next week kita dah masuk kepada linear kinematics ataupun kinematics of linear motion. Dan minggu depan juga kita akan buat tutorial 1. So make sure you got the tutorial 1 tu. Ada dah tutorial 1. Lepas tu untuk minggu depan juga ada introduction pre-lab 1.
Kita akan ajak application nak bagi table. So jangan pening, tak ada benda ni. Tunjuk sini mungkin awak kan ada banyak benda dia. Tak ada. Kita akan pergi slowly eh. Relax-relax, slow-slow je. Okay. Boleh? So minggu ni apa? Minggu ni introduction to physics. Okay, barulah kita pergi dekat kita punya nota. Kita ajar fizik, vector quantity dia tanya apa? Meh? Scalar quantity tu apa? Okay, kita okay. Okay, yang pertama sekali adalah kita pergi kepada physical quantity. Makna physical quantity? Quantity asas. Quantity that can be measured. Apa benda quantity that can be measured? Banyak semua benda. Quantity yang boleh dikira. Rambut kita boleh kira tak rambut? Rambut. Tak. Tak boleh. Tak boleh. Is it countable tak or uncountable? Banyak kan? Uncountable. Rambut kita tu sebenarnya adalah boleh kira. Rambut boleh kira. Cuma nak kira tu susah. Dia boleh cakap contoh, contohnya ada 1 million ke 2 million. Dia tetap, dia masih boleh dikira. Tak? Pasir dalam dunia ni boleh kira tak? Tak boleh. Tak boleh. Pasir. Physical quantity tak? Boleh dikira. Boleh, boleh kira. That's why lah saintis tahu 70% ni dia kata dia sentiasa semua benda boleh kira. Dia kata 70% daripada surface of the earth kita ni dilalui oleh apa? Lautan. 30% daripada ni adalah daratan. So dia tahu tu. Sebenarnya cuma susah nak kira berbilion-bilion. Nak? Apa lagi? Daun boleh kira daun? Boleh kira. Orang kata kerja kira bulu kambing. Boleh kira bulu kambing? Boleh kira. Biasa saintis dia tak kira tapi dia anggaran, estimate berapa. Macam darah kita, kalau fikir ni macam mana kita nak kira darah tapi dia beritahu, oh orang dewasa berapa liter darah. Kanak-kanak berapa liter darah. Semua tu boleh kira. Apa yang tak boleh kira? Angin boleh kira tak angin? Angin tu udara boleh kira. Dah. Atmospheric pressure. Tekanan udara boleh kira. Space. Apa maksud space? Berat angin. Boleh kira. Angin kan ada berat kan? Boleh dikira. Space apa maksud space? Ruang boleh dikira. Tak. Ruang boleh kira berapa liter. Oh luas udara berapa meter kub. Dia panggil meter kub. Ruang meter kub. Tak, space berapa. Contohnya beli kereta Azia 260 liter. Luas dia punya bonet. Beli peti, fridge. Dia kata okey 1100 liter. So ruang juga boleh kira. Okey, yang tak boleh kira biasanya tak banyak. Dosa pahala kita. Tu malaikat catat tu, tepi kiri kanan ada tu bah. Nampak? Nanti kamu umpat kat seyu lah, tu malaikat tulis pula kiri. Okay, ya? Ya. Tengah tu proses. Dia tak boleh masuk sebab dia tak accept ni. Okay. Mana? Saya dah auto admit ni. Tak boleh masuk eh? So dia masuk lagi? Tak boleh masuk? Okay. Tak ada. Sebab saya dah buat auto admit. They are supposed to be in. Okay. Itu tak ada apa Okay, saya tanya awak tadi. Physical quantity, dosa, pahala apa semua tu. Saya nak tanya awak sekarang. Yang tadi yang saya tanya tu, physical quantity tu masuk ke tak masuk dalam exam?
yang physical quantity dua atas ni masuk ke tak masuk dalam exam? Masuk ke? Masuk dalam pengiraan. Masuk ke? Physical quantity tak masuk langsung. Tak boleh masuk. Kenapa? Back to apa yang saya tunjuk kat awak tadi, iaitu CS tak ada sentuh langsung berkenaan dengan physical quantity. Ha, ada physical quantity? Ada tak state physical quantity ke apa semua? Tak ada eh. Ha, so tu just walaupun ada dalam lecture note, tapi tak mungkin, tak boleh masuk. Kalau masuk juga, you akan dapat free marks eh. Ha, dia tak boleh. Dia mesti based on the CS. Okay. So now, it can be categorized into two type. The first is basic quantity. Saya rasa semua dah tahu eh. Yang ni iaitu quantity asas. Yang ni adalah quantity apa? Derive ni? Vector. Yeah. Terbitan. Kita terbit, kita dapatkan daripada quantity asas. Rasanya semua dah belajar kat sekolah dulu kan? Okay. Ke tak sekolah dulu? Sekolah. Okay. So basic quantity tu apa? Okay. Basic quantity ni boleh tak tanya? Boleh tak tanya dalam ni? Boleh. Kenapa boleh? Dekat sini dia ada state basic quantity. Nyatakan quantity asas. Dia ada. Nyatakan quantity asas. So maksudnya ada. Boleh ditanya. Ditanya dalam apa? Soalan-soalan yang simple macam ni. Yang macam definition. Yang macam state. Teori. Principle. Yang tu semua dia akan tanya dalam UPS. Ada tak Madam Noraida cerita pasal UPS? Ada. Ada eh. Ha, UPS tu berapa soalan? 30 soalan. Format dia? Objektif. Very good. Very good. Baguslah. Contohnya dia akan bagi which of the following is physical is basic quantity. Ha, dia bagilah contohnya pressure, area, volume, length. Ha, dia bagi, so you have to choose one lah. Okay. So tak ada benda eh. So boleh tanya apa maksud dia? Quantity which cannot. Ha, the keyword is here is cannot be derived from any physical quantity. Senang saja. Quantity that cannot be. Ataupun bahasa Melayu. Saya rasa majoriti belajar bahasa Melayu kan? Sekolah dulu kan? Asal. Bahasa Melayu dia quantity yang tidak boleh diterbitkan. Betul? Tu je. Tak ada lah yang lain. Sebab setengah buku dia ada guna kata lain. Kita tak nak. Contohnya ada setengah buku. Saya tengok dia guna the simplest form of quantities. So that cannot be used. Tak boleh. Dia guna, memang betul. Simplest form of quantity. So kita tak nak guna yang tu. You tetap juga kena guna iaitu quantity which cannot be derived from any physical quantities. Okay. Laju ke? Tak laju. Tak sir. Kau dah boleh. Serai lah. Boleh sambung ke? Boleh. Saya suka awak punya respon eh. Saya tu suka senyap. Dalam WhatsApp tu saya suka kalau awak respon eh. Tak apa, positif. Saya kalau dengan student, kalau dengan kawan-kawan kurang respon. Tapi kalau melibatkan bos, bos bagi info, saya lah yang akan mula respon. Terima kasih bos, thank you bos. Bos ke ketua jabatan, KAU, pengarah eh. Sebab kita kena macam tu eh? Kita biar ada engagement. Okay, biar hidup sikit. Okay, there are 7 eh. Saya ingat di sekolah dulu mungkin you belajar 5 je. Betul ke? Betul eh? Okay. So ia ni yang first kali adalah length. Semua orang tahu. Kalau tinggi masuk kat mana tinggi? Tinggi length lah. Tinggi length lah. Tinggi, lebar, panjang tu semua akan masuk pada length. Simbol dia sebenarnya kalau nak tulis simbol dia nampak L. Jangan buat I eh. Ada setengah student nampak macam I. L dia kalau boleh italic. Tahu tak italic? Tahu tak italic tu apa? Ha? Tahu lah. Dia sengit. Bagus. Italic ni maksud dia sengit sikit. Sebenarnya semua simbol dia sengit. Pasal tak simbol dia sengit? Baru perasan hari ni? Baru perasan hari ni.
belajar 2 tahun pasal matrik baru belajar. Sebenarnya semua simbol mesti sengit. Simbol dia sengit, jangan awak dia sengit eh. Okey. Okey, so, lepas nanti, tu ya yeah, so, yeah. Nanti kalau kena tulis simbol kena tulis sengitlah. Sepatutnya lah. Kalau kalau kena type sengit eh. Contohnya ada assignment yang you have to type, you kena tulis sengit. Tapi kalau tulisan tu tak apalah, tak apalah. Biasa M kita faham lah M tu apa, okey. Okey, tak ada masalah. Cuma sebetulnya lah. Kita biasakan yang betul, betulkan apa yang biasa. Okey. Saya padam dulu, okey. Meter eh. SI unit dia meter. Bukan cm. Cm is the unit. Millimeter is the unit. Megameter is the unit. Kilometer is the unit. But not SI unit. SI unit dia adalah standard. Okay. Sama ada you guna meter. M-E-T-R-E ataupun M-E-T-E-R. Boleh. Mana-mana dia boleh. Eh? M dia boleh. Boleh. M dia. Simbol dia adalah M. Yang ni simbol untuk unit. Ni simbol untuk unit. Yang sebelah sini simbol untuk kuantiti. Okey, jangan tertukar L dengan M eh. Okey. Rasa semua boleh ni eh. Nanti kita test. Okey. Yang kedua adalah mass. Mass. Sekejap eh. Saya nak tengok berapa orang yang tak ada ni. Muhammad ni Muhammad apa ni? Takwan apa ni? Ini. Saya. Lukman. Takwan. Lukman. Yeah. Okey, Lukman, berapa? Apa tu mass? Mass. Mass. So satu bahagian yang dipenuhi oleh satu ruang. Fuh. Tahu. Wow. Tak tahu tu kita. Bangsa. Disim eh. Bagus eh. Modul bahasa Melayu eh. Okay. Bagus tu. Betul tu. Disim. Lukman. Berapa berat awak? Berapa? Berat saya lah. Tak tahu dalam 60 ke 70 macam tu kot. Okay. Tepi dia ni. Siapa? Wan Amira. Siapa sudut tepi dia? Kan dia kena soal. Wan Amira. Berapa berat ni? Berat. Malu tu. Perempuan ada sensitif sikit juga. Sensitif lah. Alah, tipu je. Saya bukan tahu. Tipu. 20 Newton. Berapa? 20 Newton. 20 Newton. Siti, okey. Siti Syahira. Itulah duduk sebelah Lokman lagi. Okey. Berapa? 49 lah. 49 apa? KG. KG eh. Okey, bagus. Okey, Lukman jawab unitless. Sesuatu dalam fizik, sesuatu yang tak ada unit adalah salah. Walaupun betul. Wajib ada unit. Fizik wajib ada unit. Kecuali benda-benda yang memang tak ada unit. Kecuali macam ratio. Okay, ratio panjang berapa dia nak kepada panjang berapa, tak apa. Kan okay, sesuatu yang tak ada unit. Tapi kalau sesuatu ada unit, wajib letak. Lukman dah confirm salah. Sebab Lukman tak letak. Dua Lukman salah. Yang pertama, jangan sedih lah Lukman eh. Maksudnya sekarang ni ramai yang bunuh diri kan, bunuh diri kan salah. Okay, yang pertama Lukman salah disebabkan apa? Unitless. Unitless. Tak ada unit. Betul? Betul. Yang kedua, we are talking about weight. Saya tanya berapa you punya berat. Then bukan you punya mass. So kalau berat sepatutnya dalam Newton. Kawan awak tu siapa, Amira dia. Bagus dia jawab ala Newton. Bagus lah. Logik bagus tu. Cuma 20 Newton tu sangat kecil lah. Sensitif, sensitif. So kena dalam Newton. Sebab saya tanya berapa berat, bukan saya tanya berapa jisim. Kalau saya tanya you berapa jisim, so boleh jawab dalam berapa kg. Macam kawan awak tu tepi tu, pertama tepi tu Amira. Syahira tadi jawab dalam kg, not in kg eh. Dalam Newton. Kalau berat ni mass. Mass dalam kg, weight dalam
Newton. Newton. Pada jam eh. Hantam dulu lah ini ni. Terus gabut anak eh. Ha. Jam eh. Hantam dulu. Padam, padam. Apa nak padam yang merah. Saya takut tak nampak. Nampak ke? Nampak je. Nampak eh? Padam. Okey, dua dah kita belajar. Yang pertama tadi iaitu length, yang kedua adalah time eh. Okey, so kita masuk yang ketiga. Yang ketiga iaitu time. Time nampak tak? T lepas tu huruf kecil. Eh, T kecil, unit dia sebenar SI unit dia adalah second. Eh, kita biasa guna jam, kita guna minit. Tu bukan SI unit eh. Ha, so kena ingat. So dia adalah second. So S is the symbol for the unit. Ha, tu adalah masa kan. Eh. Okay. Tak ada masalah rasanya. Okay. Lepas tu pergi yang ketiga iaitu temperature. Temperature boleh guna simbol T ni. T ni banyak eh. Eh. Ha. Dia boleh jadi temperature, dia boleh jadi tension, adalah beberapa. Ataupun theta, unit SI unit adalah Kelvin. Tu kena alert betul-betul eh. Dia adalah Kelvin, bukan Celsius. Celsius yang kita guna di Malaysia ni. Tak, putih dia guna Fahrenheit. So, SI unit dia sebenarnya adalah Kelvin. So, jangan salah yang ni eh. Dan dia punya simbol untuk Kelvin adalah K besar. Eh, K capital letter besar eh. Jangan buat K kecil, K kecil lain. K kecil tu macam-macam lagi, spring constant lah, macam-macam lagi eh. Ha. Boleh ke? Ha, Kelvin. Kena ingat ni, Kelvin, bukan Celsius, bukan Fahrenheit. Okay, now electric current ataupun arus elektrik. So dia punya simbol adalah I. Eh? Dia punya unit dia adalah ampere ataupun ada juga yang sebut ampere. Dia punya simbol untuk A adalah ni, stand for ampere. A yang ni stand untuk ampere ni. Ha, jangan tukar. But ada student tukar. Saya kata simbol untuk quantity dia pergi buat A. Ha, eh? Ha, no. A that is for SI unit. Okay. Ha, itulah yang ke yang kita belajar di sekolah. So sekarang kita nak masuk kepada the last two. The last two. Okay. The first is amount of substance. Pernah dengar ke? Quantity bahan. Ah, bagus. Apa ni? Lokman ke siapa? Ah, bagus eh. Amount of substance. Dia dalam mol. N. N besar sengit. Mol. M-O-L-E. The unit dia mol. Mol-mol ni biasa banyak dalam kimia ni. Eh. Ha, awak kan hebat kimia ni. Eh. Okay. So mol. M-O-L. Mol lah. Ha, ni kita akan belajar. Eh. Lepas tu. Yang the last sekali adalah luminosity. Luminous intensity ataupun luminosity. Ha, kecerahan ataupun keamatan. Ha. Luminosity. Susah. Saya punya ni susah sikit eh. Nak tulis ni. Saya ada di atas ni eh. Luminosity. Keamatan. Keamatan. Cahaya ataupun kecerahan. Senang nak faham. Kecerahan. Eh, keamatan cahaya. Simbol dia tak ada. Kita just tulis je. Luminous intensity. Unit dia adalah candela ataupun CD. Okay. Ha, tu yang kita akan belajar hari ni lah. Ada yang baru masuk lagi ke? Semua ada 74, 75. Eh, lebih ya? Ajaib. Risau pula saya lebih ni. Okay. Nah? Nak belajar juga. Okay. Ha? Ha. Okay. Ha, saya nak test sikit. Sekejap, tengok dalam WhatsApp eh. Ha, sudah. Mana WhatsApp eh? Semua dah masuk dalam WhatsApp. Kenapa WhatsApp dah cukup eh? Aduh.
Okay. Ada Safrin Danish, ada? Ada, ada. Ada. Okay. Sekejap, saya tengok teman main dia. Saya buat macam ni. Oi, dia pulak ni. Ish. Okay, ada tiga. Sini unit, sini unit, sini. Okay, katalah saya buat sini S. Sini S, sini apa nak tulis? Safrin Danish. Yang kat ni. Yang satu, satu, dua, tiga. Yang pertama nak tulis apa? Jangan tengok nota. Ha. Safrin? Ha. S tu second eh? Haa. Yang pertama, time. Time, very good. Time. Yang kedua? Yang kedua T. Bagus. Ni simbol untuk time eh. Okay, yang ketiga? Yang ketiga second. Second. Okay, very good. Bagus lah kelas ni. Suka lah. Okay, very good. Saya nak ada tak nama, sebab tak save lagi you punya ni eh. Berapa orang baru save. Ada tak nama Imanina? Ada? Imanina ada, Imanina? Tak ada. Dasar dia ada, orang tak ada eh. Okay. Yang belum hantar tu 47 orang orang tadi eh. Yang baru hantar isi borang dengan nama. Saya very appreciate siapa yang awal tu. Ni nama dia Azlin. Azlin ada tak Azlin? Ada. Okay Azlin. Azlin contohnya dekat sini Teta. So satu nak tulis apa Azlin? Satu tulis temperature. Very good. Temperature. Minta maaf eh, saya punya stylus ni tak cantik ni. Temperature. Okay, dekat tiga? Kelvin. Okay, Kelvin. Very good. Yang keempat? Yang ke ni? Empat lah sini ni. Okay. Very good. Semua pandai ni. Okay, the last one. Ada nama, saya tengok yang selalu komen nama dia Christina. Ada tak Christina? Christina Nabila? Ada. Ada, Alhamdulillah. Eh. Jangan tak komen pula ni. Eh. Okay, kata. Okay, katalah dekat sini luminous intensity. Eh. Luminous. Alamak, tak nampak ni. Ha. Intensity. Buat-buat nampak lah. Luminous intensity, okay. Ha, dekat nombor dua nak tulis apa? Tak ada apa-apa. Dia tak ada simbol. Ah, tak ada simbol. Kita dah tulis dia eh. Luminosity. Okey, yang ketiga? Candela. Candela. Saya rasa first time yang korang dengar ni kan. Okey, nombor empat? Yang keempat? CD. Very good. Ah, CD. Candela eh. Ah, very good. Okey. Nanti kemungkinan nanti saya akan bagi quizzes. Nah, kita akan bagi quizzes. Biasa kan dengan quizzes kan? Biasa tak? Biasa. Lama. Okey. Quizzes ni kita akan bagi biasanya untuk jawablah beberapa minit, 20 minit, 15 minit. So kita akan macam fight lah, nak seronok sikit kan, 73 orang ni. Nah, apa yang paling power lah, dia cepat jawab. Jawab dah betul lah. Okay. Untuk kita recall, kita revise, kita recall sambil tu kita akan bagi quizzes lah. Tengoklah pada waktu awak free lah nanti eh. Kejap je dalam 20 minit macam tu je. Okay. Sebab kita kena recall. Sebab belajar ni macam mana lah, tak kira lah peringkat mana-mana pun. peringkat mana-mana pun. Yang pertama sekali semalam saya dah tunjuk sikit, iaitu yang pertama adalah free reading.
Ha, baca sikit tajuk ke, surface ke apa. Lepas tu PDP yang kita belajar lah, ialah online ke offline ke. Yang keempat, post reading. Okay. Ha, yang banyak student yang dia focus on adalah pada ni saja PDP. Sebenarnya dekat sini yang paling penting. Sini paling penting. Dan sini yang kedua ni penting. Yang ketiga ni sebenarnya yang paling penting. Habis belajar, buat sikit revision. Habis belajar, buat sikit revision. Malam ada student yang tanya pasal lecture note ni. Lecture note tu, the best lecture note adalah tulis sendiri. This is the best. Okay, bila kita tulis sendiri, kita akan transfer apa yang ada dalam kita punya kepala kepada kertas. Kalau yang dah ada dalam kertas, dia nak pergi kertas ke kertas tu susah. Daripada nota pergi masuk kepala kita, pergi kertas. Susah nak susah. Jadi yang paling senang adalah daripada kepala kita tu ke kertas lah. So balik, bukan balik, kejap lagi. Kalau dah ada waktu free, memang sepatutnya ada waktu free dah kan. You akan ada student. But kejap lagi buat terus macam ni balik. Bukan balik, dah balik pun. So terus buat macam ni. Awak petak sendiri, buat 7. Yang kita belajar dari 7, isi sendiri without looking at you punya nota. Bila tengok, nak kata senang tak ada. Senang. Sebab apa? Sebab benda yang kita tengok, kita rasa macam tahu. Tapi bila kita dah cuba nak buat 7 tadi, tak mana lah. Tulis sampai 5 je. Sampai 6, apa benda lah. Dia mungkin kejadian macam tu lah. Okay. Boleh ke? Kejap-kejap lagi ada nota, cuba buat sendiri macam ni lah. Okay. Dah. Tu adalah tadi, ni saya ingat last page kita lah. Kita sikit dah kita belajar hari ni. Dah stress lah? Okay ke? Belum. Okay. Alhamdulillah, seronok saya dengar. Okay, sekarang ni. Tak apa? Tak stress, alhamdulillah. Yang kedua, nampak tak saya punya skrin dia? Ni state derived quantity, maksudnya nyatakan apa tu derived quantity. Yang kedua, ni ada dua benda. Yang kedua, dia respective unit and symbol. Maksudnya dia nak velocity, tahu dah meter per second. Acceleration, meter per second square. Work, joule. Force, newton. Pressure, pascal. Energy, joule. Power, watt. Frequency, hertz. Yang ni kena ingat. Kalau tak nak ingat pun tak apa. You kena hafal je. Ingatlah cerita dia. Berapa yang kena ingat ni? 1, velocity, acceleration 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ni you kena ingat. Okay. 1, 2, 3, 8. Okay. Yang pertama, apa tu derived quantity? Quantity which can be expressed in term of base quantity. This is the new yang baru punya term. Derivation, apa nama kita panggil? Definition. Dulu kita guna a quantity which can be derived. Lepas tu ada sikit teguran daripada pembuat silibus kita. Pesyarah, biasanya yang buat silibus kita ni universiti. Pesyarah profesor daripada universiti. Dia nak a quantity which can be expressed in term of base quantity. Base quantity tu apalah? Siapa masih ingat? Quantity asas. Yes. Quantity asas. Ya, basic quantity tu basic ke boleh, base quantity boleh, quantity asas. Maksudnya macam velocity. Velocity adalah V. So perasan tak semua ni dia italic. Dia sengit betul? Sebab baik masuk metrik. Tahu rupanya sengit sama ni simbol ni. Okay. So velocity dia V. S dia per T. S per T ni apa? S per T. Apa tahu? Tanya, saya seronok ke tanya awak ni? Itu sawah sama mas. Nah, ni siapa ni? Nabila Zulaika. Nabila Zulaika, S per T. V sama S per T. S tu apa ya? S over T. S over T. T agaknya siapa? Time. Okay. S tu siapa S? Second. Jarak. Jarak? Bukan. Jarak.
Sesaran. Bukan jarak, bukan time. Okey, dia adalah displacement. Minta maaf satu ni saya. Okey, dia lain. Kalau D ni adalah distance. Kalau S dia adalah displacement. Okey, lain eh. Jarak dengan sesaran. Dia tak sama eh. Nampak macam sama tapi dia tak sama. Okey. Jadi unit dia adalah M meter per second. Sebab yang atas ni meter, yang bawah ni second. Okey, meter per second. Kalau unit untuk speed. Apakah unit untuk speed? Meter per second juga. Eh, sama je. Apakah simbol untuk speed? Simbol dia. S juga. S juga. S. Speed boss, speed boss. V. V kecil sama macam velocity. Okey, sekarang apa beza antara velocity dengan speed? Apa beza dia? Sebutan dan ejaan. Jarak dengan sasaran. Jarak dengan sasaran. Bagus ni, siapa bagus sangat ni. Apa yang beza jarak sasaran? Iaitu saya nak tulis susah lah saya benda ni sekejap. Saya kecil kat sini. Okey, kalau speed dia adalah distance. Yang ni sebenarnya kita akan belajar dalam chapter 2. Per time. Displacement, distance. Kalau velocity adalah displacement over time. Yes. Displacement per time. Okay. Nampak? Bunyi apa tu eh? Kau boleh mute lah. Terganggu saya punya suara, tak dengar suara saya. Sian saya. Okay. Nampak? So, kalau volume tak kira lah. Volume of what? Contohnya volume of the sphere. Ingat volume of the sphere? Ingat? Tak ingat? Volume of the sphere 4. Yang 4 apa 3 tu? Yang ni untuk siapa length darat wave darat tang ni? Square. Yang ni untuk cube. Kalau square, area. Boleh lah, betul lah tu. Salah sikit dia. Okay. Yang sekarang ni, yang ni, yang length ni, macam ni. Length of the cube. Cube kita dia ada length, dia ada width, dia ada height. Tinggi kan? Lebar, darab, ni tinggi pun boleh. Misalnya length, darab width, darab height ataupun length, darab width, darab time. Boleh. So, yang ni length adalah meter. Darab dengan width. Width lebar, meter. Darab dengan tinggi kan? Panjang tak lebar, tak tinggi. Meter juga. So, that's why dia jadi M cube. M kuasa 3. M kecil pun boleh. Ni dia buat M besar eh. M kecil je. Okay. Ataupun, kita ada luas of the sphere. Volume of the sphere. Ingat? Lama cuti tak ingat eh? Tak. Siapa boleh kata? 4/3 r³ eh? Saya dengar tadi yang 4/3 tu. 4/3 pi r³. Yes, very good. Pi r³. Okay, 4/3. Pi ada tak pi? Pi ni dia ada tak dia punya unit? Ada tak unit? Tak ada unit. R ni ada unit tak R? R tu apa benda? R tu? R. Radius. Radius. Radius dalam bahasa Melayu apa? Jejari. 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 Jejari unit dia siapa? Masuk dalam apa jejari? Length. Masuk dalam length. Length meter lah. So meter kuasa 3, that's why unit dia adalah meter square atau meter cube. Macam itulah.
Okey. Yang lain kita akan sambung esok eh. Okey. Betul ke? Mana boleh okey esok cuti. Aduh, boleh. Best lah saya kalau kena kawak ni ha. So ni kita akan boleh share. Boleh, bagus. Okay, acceleration, density apa semua ni baca dulu. Kita akan explain sebab ini kan first day kan. Kita kena relax, santai dia. Okay, so you baca. Dan kalau boleh,